Tu dia owner, inilah dia Tuan Adam. Adam Durian Musang King. Dekat sini durian dia semua cantik-cantik. Ada Musang King lagi, ada apa? Ada udang merah. Udang merah. Musang King. Kahai tak biasa macam veteran. Dekat sini durian dia banyak, semua fresh. So you all boleh dapatkan kat sini. Ada diskaun lah kalau follower kat KM datang. Janji ya? Janji. Tu cantiknya. Eh, cantik elok oi. Tengok. Tu. Eh, yang hai kain macam ni lah kita mah. Tak mau hai basah-basah tu dia. Eh, aku memang suka orang kalau berniaga elok-elok macam ni. Ha, baru kita promote kalau berniaga ikhlas macam ni. Wow. Tu dia udang merah. Ha, buka sikit, buka sikit, buka mai, buka mai. Tak dan duduk. Oh, kat sini pulang duit. Oi, nampak ni. Hak ni macam ni lah orang baru makan durian ni, nampak ni elok cantik. Macam ni berniaga. Bismillahirrahmanirrahim. Pulang duit tu yang kena, tak ada dapat jaminan. Oh my god. Sumpah weh, sumpah weh. Abang, bagi hak ni lah. Sekejap weh. Eh, cinta weh. Cinta nak durian. Durian. Ya, mana abang? Mana hak tadi abang? Cinta nak durian mama. Ya, tu mana buka? Buka. Adam. Ni Adam. Dia betul-betul berniaga. Betul-betul. Elok lah. Adam durian. Padu eh, nampak. Abang buka ke ni? Oh dia cantik. Oi cinta, pandai makan cinta. Boleh ke? Pas. Ya. Ya mana? Ni lor. Kita habis apa? Ni manis ni. Manis. Dia. Wah, tu dia ni. Wei. Belah sana pula. Apa timbul? Bangke, cepat ni. Ambil ni. Yang ni manis. Ya. Tu dia semua gila makan goyan. Wei. Memang dah biasa tengok je. Baby, asyik ambil gambar. Makan bila? Bila nak makannya? Tak ada. Eh, mana abang? Hantar durian abang. Anak kita tu pandang-pandang je abang.